gol. Salam gol, gol itu nama saya Muhammad Razmi Mazuhi daripada Mahamadi. Saya harap program ni amat membantu saya dalam membuat kalangan, membuat dalam kertas dua lah, kertas dua BM. Saya harap program ni akan ulang lagi perkampungan ni, perkampungan ilmu daripada Mahat di Kuala Selaru. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum.